Ulama kata alaikum bi majalisil ulama, sentiasa kamu dengan majlis-majlis ulama. Dan kita dak. Kalau bola, oh, guna masuk dah. Malam ni final. Ha. Kemarin kita ada di Kota Baru. Ustaz lagi Kuala Lumpur malam esok tengok bola. Kata tak minat Terengganu. Eh, tak Terengganu kan? Tahu dah kita tak tengok kalau orang Malaysia main dekat Kota Tong. Bukan kata tak sokong, tapi tak pandai main. Walau menang 4-0 pun tak pandai, tak ada skill. Main-main lah ni masuk. Masuk awal pukul 6 masuk dah. Nak mun nak ambil wuduk luar ni. Betul ada semayang orang ambil gambar masuk dalam paper. Berapa orang? Tak. Daripada 80 ribu orang penuh Bukit Jadi. Takkan 80 ribu orang semayang. Nak. Ada 80 orang duduk biar-biar dinding. Hak jenis hak kerah-kerah penuh. Nak. Dah lain. Ini masalah. Bukan marah. Bila kita sebut je dah. Oh, Ustaz Azhar kata haram. Tengok apa. Bila aku kata haram? Tak ada masalah jaga keperduan. Nak? Ha, jaga. Coteng muka ni. Muka coteng. Sokong bola. Nampak? Ha. Kalau sebelah satu pasukan tu putih sebelah muka. Hitam belah. Tulis. Peteh. Nabi suruh buat jangok muka kita, pakai piyah, pakai serban, pakai celok, biar jadi jangok, biar nampak comel. Dok, pergi coteng. Haa, dok. Haa, tu kata bodoh. Nak tengok-tengok saja sudah lah. Standard biasa yang mu coteng muka buat apa. Kalau satu pasukan lagi merah sebelah, putih sebelah. Eh, kuning. Macam atu kubur. Kalau dah nak semayang garik, dan muka cateng itu siapa ada air mani umi musul ma ilal badang, ada manik yang menegah daripada siapa air kepada badang. Takkan nak buang dah paina, bukan sama-sama setan kata bawah tak usah tanggal lah. Ini masalah benda ni kecil lah. Ustaz gitu pun marah juga, bukan masalah bukan masalah marah. Meninggalkan solat adalah jani penjenayah besar.